Okay, so ni saya akan tunjukkan kepada kamu macam mana nak buat video screencast. Ada video, ada slide yang kamu nak present dan juga ada muka kamu. Okay, so ini adalah salah satu website yang kita boleh gunakan free of charge. Okay, so kamu Google je, type je screencast-o-matic dekat dalam Google. So ni dia punya link, okay, screencast-o-matic.com. Lepas tu, kamu tekan record for free. Tak payah login, tak payah sign up. Tekan je record for free, lepas tu tekan launch free recorder. Okay. So, dia akan keluar macam ni. Selalunya dia akan keluar, ni lah dekat atas, open version 2.0 apa semua. Lepas tu baru dia akan keluar macam ni, okay. So, yang ni kamu boleh pilih sama ada kamu nak screen sahaja. Maksudnya tak ada langsung muka kamu. Ataupun guna webcam muka kamu sahaja. Yang ni webcam ni dia tak keluar sebabnya saya gunakan dua screencast dalam satu masa. So dia tak function lah untuk yang ni. Saya tak boleh nak tunjuk lah kan. Lepas tu kamu boleh gunakan juga both. Maksudnya ada video kamu, slide dan juga webcam. Alright. Lepas tu, so bila free of charge ni, dia agak limited sikit. Kamu hanya boleh narrate sahaja. Dan bila kamu buka sound dekat komputer ni, dia tak akan main. Dia tak boleh buka pun. Kalau nak guna yang ni, kamu kena upgrade. Kena bayar. Okay. Jelas? So, nak record, tekan je lah ni record ni. So, dia akan keluar 3, 2, 1, go. Baru kamu cakap. Cakap pong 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 pong. So, bila dah settle apa semua, tekan yang ni. Tekan button tu tadi, pause tadi tu. Kalau kamu rasa tak jadi, kamu punya video tu, so kamu tekan tong sampah ni, yes, start over. So, dia akan delete. Ataupun kalau kamu dah okay dah video tu, kamu tekan je done. Tekan done, tekan save or upload ni. Okay, so dia akan keluar lah benda ni. Kita tak boleh nak edit sebab kalau nak edit kena upgrade. Okay. So, inilah save as video file dekat dalam komputer ataupun kamu boleh upload terus dalam YouTube. Lepas tu lagi satu. Bila benda free ni, dia limit kepada 15 minit sahaja. So, kalau macam kamu nak buat video tu banyak-banyak, maksudnya lebih daripada 15 minit, so kena buat banyak-banyak kali lah. Kena cut, lepas tu edit, balik masuk dalam video editor, sambung-sambung-sambung semua video tu. Sampailah video tu cukup. Sampai kamu habis present tu. Okay, so ni lah limitation bila kita guna benda yang free. Okay eh. So, saya akan tunjuk sekarang contoh saya punya video lah yang saya guna screencast-o-matic ni. Okay, so macam ni. Ni mula-mula. Inilah dia punya. Okay, so now slide. Let's continue to the second topic, which is the correlation. So, okay, so ni ada gambar saya kecil dekat sini. Saya boleh cakap dekat sini, saya boleh tunjukkan slide, kan? Lepas tu saya boleh gerak-gerakkan saya punya webcam ni. Bila apa relational parametric. Let's continue dengan the first type of correlational measure, iaitu the Pearson product moment. Okay, so next. Okay, so dalam Pearson Tu nampak kan, bila saya terlindung, saya punya webcam ni terlindung apa dekat saya punya slide, so saya boleh tarik letak dekat tempat kosong. So itu dia punya pro and cons untuk screencast-o-matic. Okay, so that's all cara untuk guna dia. Hopefully boleh fahamlah video tutorial saya ni eh. Sorry ya kalau ada apa-apa yang tersalah ke apa ke.